Baik, bertemu kembali dalam Personal SY Serasi di Hati Tadi. Zahira sudah pun memberi sedikit bayangan berkenaan dengan tajuk kita hari ini berkenaan dengan sabotaj diri. Tadi kita pun dah bercakap tentang nikah tapi itu bukan tajuk kita hari ini ya tuan-tuan dan puan-puan. Tajuk hari ini adalah berkaitan dengan sabotaj diri ataupun sabotaging yourself. Satu topik penting Zahira dalam tempoh-tempoh kritikal, tempoh-tempoh kita berada di rumah dan sebagainya. Dan untuk bercakap lebih lanjut dengan cerita ataupun tajuk hari ini Sabotaj 3 bersama tetamu di studio sudah pun bersedia tinggi lampai orangnya Encik Farhan Rahmat. Perunding Motivasi Remaja. Apa khabar Cik Fahan? Apa oh, khabar baik, baik? masih banyak kepada uh, tetamu kita semua yang mana sudi untuk bersama kita perani. Masih banyak. Okay, Saya okay. kena sebut nama Fahan tu panjang sebab dua ada rakat. Buah, buah Aa, rakat. Aa, dua harakat. Dua harakat. Dua harakat. Seorang <laughs> lagi tetamu kita Zahira tapi tak ada dekat studio. Dekat mana kita? Kita melalui uh, dengan video call bersama dengan Muhammad Amir Ashraf Muhammad Sabri yang juga merupakan Presiden Majlis uh, Perundingan Pelajar Kebangsaan. Dan yang ini banyak handle pelajar-pelajar uh, lah yang di Malaysia melalui universiti. Yeah. Jadi uh, mungkin ada banyak juga kisah-kisah yang mm -hmm. uh, Encik Amir akan kongsikan bersama dengan tuan-tuan, puan-puan di rumah dan juga kita di studio ketika ini. Mm -hmm. Dan kita tak nak bercakap dengan uh, pembukaannya dengan lebih... Ya, yeah, panjang sangat kita akan terus kepada topik kita berkenaan dengan sabotaj mm -hmm. diri. Betul Zehra. Kalau kita tengok eh sabotaj diri ni sebenarnya banyak maknanya. Kalau ada yang mengatakan bahawa kalau kita dah berjaya pun sampai tak nak buat apa, -apa itu juga merupakan sabotaj diri. Mm -hmm. Tak nak kahwin juga merupakan sabotaj diri. Kalau kata alasan uh, demamlah tak nak pergi sekolah juga merupakan sabotaj diri. Sebenarnya banyak terma-terma ataupun maksud definisi di sebalik sabotaj diri dan orang yang layak untuk jawab adalah pemerintah motivasi sendiri. Saya rasa mereka pun pernah berjumpa dengan ramai orang ya, Cik Fahad. Saya Betul. boleh bagi Fahad ya? Boleh. Okey, Fahad. Secara ringkasnya untuk kita ma tahu maksud sabotaj diri okay. itu bagaimana sebenarnya? Baik, pertama sekali terima kasih kepada rancangan Personal XY kerana sudi jemput saya pada hari ini. Dan sebelum kita kupas lebih lanjut tentang isu sabotaj diri ini sebenarnya kita patut petik daripada Dewan Bahasa dan Pustaka iaitu menurut Kamus Dewan LC keempat. Okey, sabotaj ni dia bermaksud perbuatan memusnahkan harta benda musuh, okey. Kemudian perbuatan kianat dan juga menggagalkan sesuatu usaha. Jadi kalau kita nak berbalik kepada topik kita pada hari ini iaitu sabotaj diri itu sebenarnya ialah proses ataupun usaha ke arah kita menggagalkan sesuatu yang mana kita nak capai sebenarnya. Mm -hmm. Ramai orang yang mana yang dia nak impian tu, dia nak sangat buat sesuatu tapi sayangnya dia sendiri yang telah menggagalkan usaha tersebut. Mm -hmm. Sebagai contohlah, ada orang yang dia cakap yang saya boleh berjaya. Tapi uh, dia start dengan perkataan tapi itu, uh, dia mulalah, dia akan mula rasa macam dia tak layak, mm -hmm. dia tak deserve, uh, dia ada orang yang dia mula untuk membandingkan fizikal dia, dia punya kebolehan dia dengan orang lain, akhirnya dia tak akan buat apa-apa. Sebab tu kalau kita tengok, ramai pelajar-pelajar kita sebenarnya, kalau saya petik pelajar-pelajar lah ya, yang mana mereka ini ada potensi, ada bakat, tetapi sebenarnya mereka... ...terkapai-kapai sebab mereka asyik menganggap... ...diri mereka tak layak dan sebagainya. Mm -hmm. Itu juga salah satu sabotaj diri. Uh, kalau dekat sekolah-sekolah... ...saya selalu jumpa dengan budak-budak ni sebenarnya... ...kebanyakan mereka, mereka suka menganggap... ...mereka ni tak cantik macam orang lain... Mm -hmm. ...tak handsome macam uh, orang lain. Jadi benda tu yang akan buat mereka rasa down... ...kemudian... Akhirnya di-compare pula dengan tahap akademik kawan-kawan mereka yang lebih jauh hebat daripada mereka Akhirnya mereka akan rasa sangat-sangat down Dan jangan terkejut ya sebenarnya Ada orang yang sampai tahap self-sabotage yang paling tinggi Iaitu sampai tahap membunuh diri oh, ha, Ini oh, yang paling kita takut-takut oh, sekali sebenarnya ha, Jadi uh, saya harap sangatlah kepada semua yang menonton pada hari ini Supaya hati-hati takut-takut adik kita ke, anak kita ke, kawan baik kita ke Ada yang buat sabotage diri ni tanpa disedar. Okey, uh, saya ingat itu untuk permulaan kita dulu Tapi kalau kita cakap juga pasal uh, tak sedar juga Betul. tadi kan Dan juga keyakinan yeah, diri saya. itu sendiri Adakah mereka menghadkan uh, kepercayaan mereka terhadap sesuatu keyakinan okay. itu Yang menjadi antara punca dan mungkin ada ciri-ciri uh, ataupun faktor-faktor lain Yang menyebabkan mereka ini uh, sabotaj diri mereka sendiri Okey, sebenarnya kalau kita ikutkan balik semua orang dia nak gembira betul. Hmm. Zahira nak happy kan? Semua nak nak happy kita nak kalau hidup kita ni sentiasa ceria. Tapi sebenarnya kalau kita betul-betul nak gembira sebenarnya, kita kena keluar dari satu zon. Okay. Zon ini yang kita nak bincangkan juga dalam sabotaj diri ni sebab ramai orang yang dia sabotaj diri dia sebab dia terperangkap dalam zon selesa ataupun hmm. kita panggil comfort zone. Uh, dan sebenarnya siapa-siapa yang dia nak rasa gembira, dia nak yakin pada diri dia sendiri, dia sepatutnya keluar daripada zon tersebut. Kalau tidak, dia akan maintain dekat situ dan tidak akan ada apa-apa perubahan dalam hidup dia. So, kalau siapa yang dia rasa tak yakin kepada diri sendiri, sebenarnya itu juga salah satu sabotaj diri yang sangat-sangat berbahaya untuk peringkat awal. Uh, sebab ramai orang yang dia nak berjaya, dia nak jadi bagus, tapi malangnya dia hadkan diri dia, dia tak yakin dengan apa yang dia boleh buat, menyebabkan akhirnya orang-orang lain yang ada keyakinan Pergi lebih dahulu dan berjaya terlebih dahulu. Ha. Itu paling bahaya sekali sebenarnya. Itu yang kita nak. Itu daripada yeah. rangan daripada Cik Farhan sendiri. Sekarang kita nak tanya Amey Ashraf yang berada di tanah Luang. besar Pulau Pinang. Di Pulau Pinang sana, di pecah eh, abad ya Amey. Okey Amey, uh, Cik Farhan dah bercakap berkenaan dengan sabotaj diri dan sebagainya. Saya nak tahu juga dalam peringkat uh, perwakilan pelajar sendiri, Amey yang mengepalai ratusan ribu mahasiswa ini, adakah uh, sabotaj diri ini menjadi satu masalah yang serius dalam kalangan hmm. mahasiswa ketika ini Amey? Okey, uh, baik. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh. dan salam sejahtera. Pertama kali izinkan saya untuk ucapkan terima kasih kepada pihak Sona SY RPM di atas kesedia menjemput saya pada hari ini. Berbalik pada soalan tadi, seperti mana kita sedia maklum, sabotas diri merupakan satu bentuk pemikiran ataupun uh, tindakan yang menghalang seorang itu untuk mencapai matlamat dan impian yang ingin dilakukan dalam kehidupan. Pada saya, sabotas diri ini sebenarnya berlaku di semua peringkat masyarakat, tidak kecuali uh, di kalangan pelajar universiti tidak perlu contoh lain, saya ambil diri saya sendiri apabila mula-mula bergelar mahasiswa dan pertama kali menjejakkan kaki ke universiti, saya merasakan begitu rendah diri. Rendah diri itu satu sifat yang baik sebenarnya. Tetapi jika terlalu merendah diri, kita akan hilang keyakinan terhadap diri kita sendiri. Seperti kita merasakan diri kita ni sebuah kekurangan, kita banyak kelemahan, kita malu untuk berkawan dengan pelajar-pelajar uh, yang lain kerana merasakan diri kita tidak hebat berbanding orang lain. Yang mana rata-rata uh, datang daripada pelbagai latar belakang pendidikan, pencapaian masing-masing Dan uh, berasa malu untuk uh, ke depan dalam kuliah dan sebagainya So apabila contohnya uh, di luar uh, Dewan Kuliah pula uh, Contoh aktiviti seperti berorganisasi, kelab dan persatuan, unit uniform bila saya melihat uh, ramai pelajar yang dia kurang keyakinan untuk melibatkan diri lebih-lebih uh, lagi uh, untuk uh, memegang atau menjawab suatu jawatan kerana merasakan diri mereka tidak layak So yang tu mungkin antara sedikit perkongsian saya lah isu-isu sabotaj diri yang mungkin berlaku di kalangan peringkat pelajar di universiti. Jadi mm -hmm. okay, bila okay, kita dia cakap dia lagi berkenaan dengan pelajar kan, uh, sekarang ini uh, kelas dilakukan secara dalam talian. Mm -hmm. Mungkinkah ada uh, sedikit kesannya daripada uh, perintah kawalan pergerakan ini terhadap tingkah laku mereka apabila mereka perlu melakukan uh, kelas dalam talian? Okey, um, sebenarnya soalan ni agak sukar untuk saya menjawab apabila kita berada dalam keadaan dan situasi yang di luar jangkaan dan kawalan manusia. Siapa pernah terfikir dunia akan dilanda dengan wabak pandemik COVID-19 yang telah memberi kesan yang sangat besar kepada umat manusia. Termasuklah pelajar yang mana proses uh, pengajaran dan pembelajaran uh, majoriti yang dilakukan secara atas talian. Okey, sebenarnya kita pernah melalui sangat-sangat sebegini uh, pada tahun lepas iaitu bermula dengan March Okey okay. dan sekarang ni kita terpaksa melalui sekali lagi. Saya berpendapat um kita sebenarnya sudah mula membiasakan diri dengan cara pembelajaran norma baru ini. Cuma uh, saya harapkan adalah agar kita semua terus cekal dan tabah dalam menghadapi situasi ini. Saya yakin rakan-rakan uh, pelajar di luar sana sudah semakin uh, kuat dan mampu untuk menghadapi segala cabaran dan rintangan mendatang. Dan mungkin ini juga saya boleh selitkan pesanan jika hmm. mempunyai sebarang masalah, pelajar dimohon untuk menghubungi IPT masing-masing untuk mencari solusi dan insyaAllah saya melihat uh, komitmen Kementerian Pendidikan Tinggi uh, da dalam membantu pelajar-pelajar yang terjejas ini dalam tempoh PKP. Uh -huh. hmm. Baik Encik Amir, kita akan bersama dengan Encik Amir sebentar saja lagi. Tapi sekarang kita kembali kepada Farhan. Baik, kalau dari sudut psikologinya, kalau yeah. ada masalah-masalah tertentu yang berkaitan dengan masalah sosial ini, kita sering kaitkan dengan minda di bawah sedar, unconscious Betul. mind dan juga conscious mind ataupun minda di minda sedar Betul. dan sebagainya. Dalam aspek sabotaj diri ini, okay. dekat mana sebenarnya terletak minda sedar ke, tak sedar ataupun kita tak tahu dekat mana ha -ha. sebenarnya? Okey. Baik, sebenarnya saya suka untuk kita sama-sama fikir, okey. Sebenarnya ramai orang yang dia takut untuk berhadapan dengan sesuatu isu tu sebenarnya disebabkan oleh dia sendiri yang sebenarnya tidak mengizinkan dirinya Mm -hmm. untuk rasa gembira dan berjaya seperti yang dia layak dapat tidak mengizinkan tak mengizinkan itu perkataan yang paling sesuai sebenarnya ramai orang dia tak mengizinkan untuk diri ni rasa happy rasa berjaya seperti orang lain mm -hmm. kalau kita fikirkan balik sebenarnya pemikiran tentang sabotaj diri ni datang daripada keadaan yang kita tak sedar sebenarnya mm -hmm. kita cakap yang eh susahlah benda ni nantilah kita buat ala orang yang dah boleh buat takpelah biar orang ni buat dulu sebenarnya isu-isu ini sebenarnya yang membangkitkan rasa kita kurang yakin kepada apa yang boleh kita capai sebenarnya. Sebab tu ramai orang yang dia sebenarnya potensi dia sebenarnya banyak tapi disebabkan dia tidak yakin dengan diri dia akhirnya apa yang dia nak buat akan jadi sangat-sangat terhad. Sebab tu bagi pendapat saya sebenarnya kita patut sedar tentang kekuatan diri kita sebenarnya. Dan kalau kata kita nak tengok balik sebenarnya ada beberapa ciri-ciri penting yang mana kita patut sedar yang kita ni berkemungkinan besar orang yang sabotaj diri. Ha, kalau seperti dekat skrin sana kita dapat tengok antara ciri-ciri orang yang sabotaj diri dia. Ialah orang yang suka self-labeling diri dia. Mm -hmm. ha, sebagai contoh, macam saya lah. Saya duduk kat sini, saya cakap, saya tak sekacak Hafiz Dawson. Ha, sebagai contoh. Ataupun ada kru-kru yang cakap, saya tak secantik Zahira. Uh, okay. ha, so, dia akan buat diri dia rasa pergi ke mana-mana sekalipun, dia rasa sangat-sangat down ah. sebab dia rasa macam oh aku tak layak aku tak patut tampil kat TV ah macam tu lah mm -hmm. lebih kurang jadi kita patut stop labelling ourselves mm -hmm. sebab benda tu sebenarnya satu racun yang sangat-sangat berbisa yang menyebabkan kita tidak yakin akhirnya kita sabotaj diri kita kita boleh menyanyi suara sedap rupa tu so-solah mm -hmm. tapi disebabkan kita rasa macam aku suara aku tak sedap dengan kawan ni dengan kawan tu akhirnya bakat dia terpendam begitu sahaja okey yeah. kemudian ciri yang kedua sebenarnya ah okey kita suka buat perkara yang sia-sia. Uh, kalau kita petik juga dalam Al-Quran, surah Al-Mu'minin, Allah ada cakap, Allah ada berfirman, uh, antara ciri-ciri orang yang berjaya ialah yang pertama, mendirikan solat dengan khusyuk. Yang kedua, ialah orang yang melakukan perkara yang laro, yakni sia-sia. Jadi, buat perkara sia-sia ni juga ialah salah satu sabotaj diri. Sebagai contoh, ah ni saya selalu cakapkan budak-budak sekolah lah Bapak ramai orang yang dia nak exam, mm -hmm. kan macam kita tengok sekarang ni budak-budak sekarang panggil bukan SPM lagi. Diorang panggil SPM Pro Max. <laughs> aa, sebab dia orang ambil SPM agak lewat dari batch-batch sebelum ni. Aa, <laughs> yang akan ambil SPM batch 03 ni. Apa so sebenarnya ramai orang yang dia menganggap oh bila kita extend waktu PKP tak dapat nak study, sebenarnya bukan tak boleh study sebenarnya. Mereka memberikan alasan oh buat TikTok Oh, contohlah buat TikTok ataupun dia tengok Netflix sampai tahap yang sangat-sangat membimbangkan mm -hmm. dan kalau kita tengok hari tu masa PKP bulan 3 tahun lepas ya carta yang menunjukkan tentang um, tahap tontonan Netflix paling tinggi okay? berkaitan tentang filem-filem uh, yang menjurus ke arah isu seksual, seksual. Uh, mm. jadi ini membimbangkan sebenarnya sebenarnya mereka ada masa yang sangat mencukupi kalau zaman kita dulu kan SPM bulan berapa? Bulan mm -hmm. 10 11 sudah start dah. Mm -hmm. Tapi tengok sekarang dah extend pun tapi still ramai yang sabotaj diri dekat rumah. Ah uh, sebagai contoh mungkin ada yang sampai tak lebih teruklah mengambil dadah dan sebagainya. Ini juga perkara yang ditakrifkan sebagai perkara yang sia-sia. Ah. Mm hmm tambah okay. lagi sekarang ni PKP bila kita semua kena duduk okay. dekat rumah dan kadang-kadang yes. mungkin bila uh, kelas dalam talian itu juga mereka tidak Uh, menyusun jadual Betul. untuk mengikuti pembelajaran Betul. yang telah diberikan oleh guru Betul. Dan juga guru pun ada juga melakukan kelas dalam talian Betul hmm. tak Hafiz? Yeah. Hmm. Betul, selain daripada ciri-ciri tadi Kita sebut tentang uh, Pembuatan sesi dan sebagainya Kita nampak juga ada tadi uh, Melepaskan peluang yang ada yeah. juga Itu Betul. merupakan Kalau melepaskan peluang itu macam mana? Sebab kadang-kadang uh, Saya rasa macam oh, Peluang ni tak sesuai untuk saya Adakah itu okay. bentuk sabotaj yang Farhan okay. masukkan? Ada orang cakap yang peluang tu tak sesuai untuk saya Tapi Aha. kita kena pandang di sudut lain pula adakah peluang itu akan datang lagi selepas ini hmm. uh, ramai orang yang rasa macam tak apalah nanti tak apalah esok tak apalah tahun depan tapi sebenarnya adakah kita mempunyai masa yang cukup untuk nak hmm. mendapatkan semula peluang itu itu sebenarnya point dia kalau kita rasa macam tak apalah tak sesuai lah peluang ni tengok-tengok dalam tempoh kita hidup selepas ini, peluang tu dah tak datang, datang lagi. Mm -hmm. uh, sebab tu kita kalau boleh grab the chance dan ambil peluang selagi mampu. Uh, hmm, tak okay. apalah, tak apalah, tak apalah itulah merupakan no, lah, bentuk lah, lah. sambutan. <laughs> kalau orang kedah kata tak apa eh. <laughs> tak, tak apa eh. Ah. Ah. <laughs> Okey, tapi jangan anda ke mana-mana. Mana ya. mana lah. Jangan <laughs> ke mana-mana. Lah. Sebab so, kita akan seketika. Lepas <laughs> kita akan kembali <laughs> bersama dengan anda dalam Persona Soy. Serasi di hati.